Saham kajian minggu ini ialah Kenhin International Berhad, Kenhin yang beribu pejabat di Seri Kebangan Selangor, sebuah syarikat pegangan pelaburan yang terbabit dalam industri logam. Kenhin beroperasi di Malaysia, Vietnam, Jepun, Eropah, Hong Kong, Thailand dan di peringkat antarabangsa. Pada 24 Jun lalu, Kenhin mengumumkan penurunan keuntungan bersih untuk suku keempat 2015 sebanyak RM337,000 berbanding keuntungan bersih pada suku yang sama bagi tahun 2014, iaitu sebanyak RM1.03 juta. Bagaimanapun, keuntungan bersih untuk keseluruhan tahun 2015 ialah sebanyak RM9.3 juta berbanding RM3.8 juta untuk tahun 2014. Pendapatan sesaham syarikat EPS adalah sebanyak 9.42 sen sesaham. Nisbah harga ke atas pendapatan syarikat ialah 9.7 kali. Nisbah aset ketara bersih adalah sebanyak RM1.01 sesaham.